Assalamualaikum dan selamat pagi. Meninggalkan Pulau Man ni waktu pagi-pagi. Waktu pagi-pagi dengan Chris. Ni trik Chris. Ini. Tuan Chi, Ben, Guan, Aikun. Ni seorang lagi. Seorang lagi. Apa nama? Tujuh orang ni ya? Tujuh. Oh ni tujuh orang. Tapi sebelah belakang pulau pun hujan sejak pagi tadi pukul 4 tadi lagi kuat. Tujuh orang rasa mesti ada hujan. Betul kelapa hujan mati. Tapi tak mesti nampak je di sebelah selatan. Oh, hujan lagi. Tak habis lagi hujan tu depan eh. Oh, tak apa. Tapi lokasi mana yang terdekat dulu. Sebelah belakang pulau memang nampak angin. Kat sebelah terai belah depan ni mungkin dah singgah kat ladang dulu tengok. Okey pun kita pergi sebelah belakang pulau. Ladang, ladang ikan. Bukan ladang buah, tengah laut. Tak jadi duduk depan tu, kita main belakang pulau jugalah. Ada juga sisi ombak dan angin. So, kita dah mampir resport kita. Kita dah mampir resport. Itu dah. Spot pertama, kita dah parking. Oi, dah strike. Anchorman, man. Anchorman, Aguan lagi first cash. Oi, kali ni bukan duri ya? Kena duri. Oi, oi. Oi. Angco ah. Angco pecho. Tak lagi. Pecho, pecho, pecho. Pecho. Wah, senyum ke? Lunch. Oh, lunch ni. Tiga rasa punya. Oi. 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 Mini Master. Mini Monster. Limax. Limax Micro Max. Jadi ikan kita. Ikan kita belum timbul. Pecah. Pecah ni. Bawah-bawah dah nampak. Ayat tonis ni. 3 meter bawah dah nampak. Woohoo! Okay. Lesson. Sedap. Sedap. Alamak. Saiz. Montek gemuk elok eh, saiz. Patah aguan dah. Kan. Simpoi. First cash. Makan kat aguan lagi juga first cash. Nasib baik bukan duri first cash kali ni. Kau cakap duri, man. Dah naik dah tak apa. Okay. Thank you. Good sight. Sudah dah siap dah. Sudah dapat tau, Cik. Mata kamu tak ikat lagi. Mata kamu tak ikat lagi. Tak dan kita nak pasang jig lah. Aguan awak naik dah. So, jig ni dah naik. Dah naik sekong kat AT tadi. Jig ni. Rasta ni. So, kita try jig baru. Kita ada jig baru. Ni. Oh. Jig baru, kita try jig baru. Makan ke? Bola tak kena karang. Kena tukun. Oh, pasti kada ukirai ilai belajar karang. Apa kalau pilihan ah? Kalau gol. Gol, gol ping. Ping hit. Blue ping. Green pink, merun pink. Oh, kita jig apa kita nak pasang, kita pilih-pilih set jig baru ni pada selang strike. Oh, strike. Oh, yo. Oh, yo. Oi. Dia golek lebih sebab bot sangat sebelah. So, dia sekali golek, golek lajak. Allah, sorry kun. Master Kun. Master Kun ah. Fu, tengok rock. Rock tengguk. Fu, rock hangguk. Hangguk kepala hangguk, kepala hangguk. Kepala hangguk. Ada apa kita? Syok. Oi, biasalah labung tak macam kena ikan mesti syok ah. Nampak dah. Nampak dah. Oh, 3 meter buah. Pecah. Okey. Masuk.
Oh yeah. Boleh lah. Gemuk. Pandai mengai lah mereka. Kita baru lepas anji, mereka dah naik dah ikan. Dan main makan ikan saja. Oh, size tu. Oh. Size tu. Fight size. Size yang ada fight tu. Oh. Okay. Size yang ada fight lah. Oh, menyembang je. Ajak sembang. Kun. Aguan dah, kun dah. Aben, skip lah. Kalau aben kena skip. Aci pun skip. Haa, okey di. Okay. Haa, ada makan belakang. Haa, tengah ni skip. Haa, tengah ni. Tengah hari baru dapat. So, ni ada kala-kala kita. Kala merun. Merun pink. Warna. Mari-mari ya. Habis tu kita ada merah. Weh, merah. Merah buat abang marah. Eh, tak ada hijau. Hijau. Eh, kepala pink hijau. Kita ada gold. Pink gold. Mari kak, colour. Kita ada biru. Semua colour-colour ni colour metallic. Kita tengok dia punya shining tu macam mana. Ikan ambil kedak kan. So aku try dulu colour gold. Gold metallic tengok macam mana. Macam mana boleh pay je. Kan pokok senangin kah, pokok gold kah, ikat AA saja tentulah lah. Jom try dulu. Kasang. Kasang. Oh, peco lah. Oh, tinggi sikit, tinggi sikit. Sebab air tekun aku kena dah betul tu. Ah, tak apa, aku bagi tinggi sikit. Okey. Nah, okey. Dah nak dah, tak apa. Cantik. Kato. Eh, tengok weh makan lagi kat Chris tu. Aku makan tu Ustaz. Dah cross terus betul. Oh, terus terprok. Ayah. Okeylah, boleh lah macam saiz aguan punya saja. Oi, besar sikit. Tengok lari weh, aku apa lari juga. Besar sikit ni. Sekilo cun. Pecoh, pecoh. Pecoh. Ui. Eh, aku tak ada nak merasa macam tu. Tunggulah. Tengah ikat. Putih lah Azad dah belah. Ayah tu lah. Pakai kau ikat. Hei. Nampak-nampak. Ui. Ui, angcor lah. Angcor lah. Lari eh. Lari macam jenak. Jenak ni, Chris. Tu? Jenak. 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 Okey. Cantik. Angcor. Jenak, geng. Jenak. Angcor. Sui tu. Fat-fat oi. Cek tengok jik kau dah lah mulut dah. Ada jik guna mulut dah. Koika, koika. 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 Koika tau. Nah, kau ngai angzu tu jangzu. Boleh lunch. Boleh lunch. Angzu. Okey, up sikit. Oh, sai baik asis. Weh, terus cepat weh jenak. Saya senang. Main skip, weh penas sikit. Saya gelap. Sini ya. Dia bukan gelap apa, gelap hati. Gelap hati. Gelap hati, hati, hati hitam. Oh. Yo. Hati hitam. Awaklah aku putih dia tak. Best. Nice. Aku putih weh. Dia tak lari di mana lah tengok. Dia sudah kena jig tu. Dua oh. Double dia. Dua double. Oh. Tak lari. Masuk elok lah. Di mana dah berhuk. Lepas bibir yang cantik lah. Wah, syok man. Oh ni tak. Ancur tadi. Apa say? Ancur. Bumi, ikan bumi. Angkuh. Oh, tangkuh. Kenapa? Mak ingat you pakai handline. Handline sekarang handline. Ekun lagi. Hei, lagi-lagi ekun. Angcuk. Hei. Goyang kepala. Goyang kepala. Goyang. Kepala goyang. Kepala goncang, kawan. Kepala goncang. Senang ni. Peco. Tak tahan ni. 3-4 gram ya. Ya tu. 350 gram. Nampaklah, nampaklah. Sudah kelihatan kelipat. Oh, itu kelipat dah. 350 gram.
Gede. Okay. Good size. Susahnya nak lepas ni pun. Okay, second fish. Second fish. Kau duduk lelai. Kecil sikit dari tadi. Haa. 300 gram. Sampai lah. Kau lu kakak cahaya mahal. Kau lu muntah. Siapa lu cut tadi? Siapa lu cut? Siapa lu cut? Wen. Sudah. Wen. Nani. Sudah tahu lah. Kau dah kata tapi dah tak cakap diri mata Tasha. Kecil sangat dah lepai. Eh, cuaca tambah baik. Ha, tengok cuaca tambah baik. Cerah dah, matahari pun dah keluar. Ngohu tak ada. Okey. Ha, ngohu tak ada. Sabar, angcoh dah sampai. Kita ikan ni kita cari mai kat target lah ikan jig. Jenaklah juga berut-berut dapat juga. Opai kok. Ada 4 ekor, 2 hang sekok, aguan sekok. Akunya tak ada tengok ekor. Habis tu Aben besalah. Bukan lagi ekor. Rasa ekor. Rasa goyang ekor saya. Ke mana tu kita? Ah, kita pindah. Second spot. Pindah spot eh. Ui. Mai dekat bola ri weh. Kapu ba kapu weh. Ai ingat kena sampah rasa. Tu ah nampak berat saja mai. Kau dah baru dah pecah. Besok. Pari lah. Pari dia pari. Pari 2 kilo setengah. Tapi makan tinggi. Makan tinggi. Jik kan dia. Kurau weh. Kurau. Wah dia goncang pala weh. Pari tak goncang cepat. Dia rong. Letak kekuk yang tu. Ikan koyak ke? Pari. Ya. 2 kilo lebih lah pari. Pari. Wah siam jeng. 2 kilo lebih. Apa lelet. Pari. Kalau kau pari dia. Kau bawa tak sampai. Dua kilo lebih ya pari. Memai oh. Tak. Okey, bagi kepala mai. Okey. Ayuh. 2 kilo lebih ah. Oh, dia yang bakar oh leo. Ayo. Sampai. Ikut boleh ah. Nak buang duri tu. Masak apa pun boleh lah. Inilah yang sedap makan. Hati panas. Panas. Ini Abem hati. Abem. Bukan sekali tau, berkali-kali tau sebelah aja Ben. Bertubi-tubi. Siapa tak panas? Bak. Ini apung. Apung. 2 kilo lebih ah, 2 kilo 6 lah, 2 kilo setengah. Okey ah, 2 kilo syok ah. Manis tu sini. Oh yes. Ai tak fight pun. Ai ampai. Sikit ni lah bina. Kena perut. Eh, ni Malaysia pun susah eh. Cendah tekun ke? Rapu ke? Oh, rapu. Oh, yes. Oh, lesen kelapu. Lesen. Kita lesen tak ambil lah ikan B, ikan C, ikan A. Ikan A tapi kecil. Ah, inilah A3. Ini saya tak bawa balik lah. Ini saya lepas balik. Ini kita punya lesen. Lesen A3. Ekun. Ekun kena lagi. Ayuh. Biar malam tu kasi kena kau. Kecil tak apa. Oi baji ba. Baji ba. Sedap boh ini. Ini sedap boh. Hoi. Abang dapat baji. Abang angkat baji potong-potong ek lebih pun kok. Aci dapat lesen.
Pandai mengai oi. Oh. Ambil tali, ambil tali. Ha, ambil tali. Ha, rok you tali angkat tu nanti patah. Hu, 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 hu. Untunglah. Boleh dapat pecah. Ha, sikit, cik. Ayo. Ha. Udang, cik, ya? Udang. Cik, up sikit. Tengok. Oh, anti suka ni. Anti kadang mula hisap ke muka dia tu. Oh, Edin pun makan. Dahlah Edin ngai. Angkat dulu. Oh, baji. Baji lagi ya, boleh ambil Roman. Ambil Edin. Baji ya. Baji tak apa, tengok ikan Edin. Saya deh. Kena elok. Okey. Okay. Oh, thank you. Roman, dia punya baju kecil lepas lah, Roman. Yalah. Apa sana ni? Buka rambut? Oh. Lantai pun dia. Lantai. Ui, ui. Ho. Sini pula. Eh, cik gaya. Gaya besar saja. Buat macam tak ada perasaan tu. Ada. Thank you, Louis. Ya. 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 Oi, pecah lagi ya? Pecah lah. Oh. 300 gram. Mau cekak setengah kati. Ya. Nanti keras air sana. Tak apa. Air biar kecil sajalah. Aku kecil lah bawah. Ayah. Apa you buat? Ini pun sama kot rasanya. Eh, pecoh kot. You punya ada fight tadi. Pecoh kot. Saya tengok. Roman naik. Tengok. Pecoh. Pecoh. Ayah, kecil lah. Oh, boleh lah. Okey, saya. Okey. Jika tu yang mereka kena, boleh lah. Boleh lah. Oh, kau kau kola pu. Kau kola pu. Kau kola pu. Oh, ni. Peco. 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 Wei. Mana ni? Ia kuih kau kau cao ah. Macam makan bangkai lah, busuk. Cao. Macam si Miki lah, busuk. Dia makan ikan tu, muntah. Tu nampak? Tak ada. Kena mati lah, kena darah dalam. Wah, bang tu ya. Huh? Kau. Adakah? Kau. Ada kah? Ada. Ada. Kecil. Wih, aku kena. Aku makan. Aku makan. Wih. Sipu hukap. Ikun. Ayuh. Apa tinggal ikun? Oi. Chris. Patutlah macam ni. Baji. Bajingan. Chris baji aku. Tak tahu ikan apa eh. Baji dah dia kok. Bajingan. Sebab tengah melayang tadi sembang. Tak mau ai mau lepas lah. Kecil tu. Eh, saya apa? Baji. Eh, apa ni wey? Tak mau ni saya kecil lah. Haa, ni I punya besar sikit. Betina. Mana betina macam mana tengok? Ekor kuning lah. Ya, meh? Tu. Lepas lah kalau I dekat. You jantan. Wah, sini berkenal. Haa? Oh, nak? Baji ke leo? Kami kena baji. Kami kena baji kan? Baji kan? Dia ringan, gerik. Baji. Baji. Ah, baji lagi. Baji lagi yo. Sejak kan mai kan, sejak. Ada. Baji lagi yo. Besar kalau kita ambil kecil tamuk tak ada sedara daging. Tak ada isi. Ini betina. Apa lagi betina kasi dia hidup. Tengok okay. Ekor dah. Ekor Brunei lah. Bang saya. Okay. Kalau besar kita ambil. Ikan ekor Brunei. Tengok ekor kasih dah. Kasih dia hidup banyak sikit. Ekor kuning. Mana, kasih dia orang bertelok banyak-banyak. Kuning hitam putih ekor ni. Cantik ya. Nak kembang. Okay, bye-bye. Okay, nak lepas lah Roman, mai. Ah, nak lepas. Mai. Mai sini. Tunggu lah.
takkan letak dulu. Ni. Oh, dia betina macam ni. Tunggu. Sabar. Okay. Wah, cantik. Guru, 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 guru. Sairi, tengok apa, Sairi? Ayo, pancing gua lah. Kasak, weh. Kasak lari tu. Kasak, eh. Kasak, ah? Apa nanti sampai ya buram besar kan? Ngapung, ngapung, ngapung. Timbu ya tak apa lah. Timbu ya? Ngahu ke? Timbu ya? Timbu ya? Okey ya? Timbu ya? Tak ada, tak ada lain reaction tu. Dia berat ya? Berat je. Ngapung. Tapi dia speed laju tak? Ngapung penuh. Laju tadi. Dekat pari. Pari, pari. Pari dia tak ringan macam ni. Dia nyut, nyut. Takkan baji super raksasa. Okay. Kalau baji besar okeylah. Baji besar okey. Eh, ebe okey ah. Wah, ukoleng ah. Because ye lau zui ka kuat. Kuat. Ye, and I want for tonight. Siok juga ha. Guru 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 guru. Mesti lah. Peco kot. Tak buat peco goncang. Macam pari pun dah. Kita kan pari sekilo. Pari sekilo. You, you ketuk lantai kah? Saya ajak agak baji tu. Oh. Ha, bukan pari. Ha, bukan pari. Angco. Angco. Weh, weh, weh. Tak apa, tak apa. Tali panjang, tali panjang, tak apa. Tali panjang, masalah structure kat sini. Masih, oh, okey, lepas, lepas, lepas. Lepas structure dah, cantik. Luar kawasan lah, boleh layan lah. Pari kecil daripada hang, Kun. Ha? Kalau pari, kalau kecil daripada hang ni. Pari lah? Hmm, rasa macam tu, sebab dia tak ada gaya lain. Dan cuma speed dia. Tak tahu rock siapa tu. Duduk belakang. Bukan. So punya rock tu. Angoh main kot. Oh angah. Memusi ni. Ebek ke? Ebek kot. Ebek kot. Sebab laju arus. Ebek kata ni. Saya kan sudah cakap dia laju arus. Boleh jadi ebek. Ikon cakap tak. Ebek kena tampuk. Kan, okay, okay, okay. Ebek tampuk. Ebek besar. Ebek kena perut. GT ah. Senangi. Oh, nangi kena perut. Oh, ngah oh, kena perut. Kena perut. Kena tali ah. Tali. Aloh, hangpa tak boleh, tak boleh laluan tak? Aduh. Kena abang nak tali. Ya. Nangi kena perut. Ya. Sama bawa mai, bawa mai. Oh. Nangi kena buah perut. Alhamdulillah. Wah. Patut tak boleh nak teka kena buah perut. Tak ada, tak ada tali, arbitra. Tali aben ni, tali aben ikat. Tali aben. Petegang lu nampak. Sat aben eh. Nak tegang lu nampak ben. Tidak. Oh, sudah masuk mulut dah ben. Masuk mulut dah. Tak, kita buka dulu. Dah dah. Ambil, ambil. Ambil mulut, mulutkan. Okey. Oh. Sepet. Wah, okay. Wow. Okay. Hai, oh, oi. Boleh lah ni, boleh simpan lah. Drift pedang. Dia dah hidup. A few moments later. Mohon, tolong tarik air punya baju boleh. Okay, ini goreng. Ah, tengah ada pilih ikan. Pilih ikan nak masak. Geruk-geruk juga sering kita buat naik di Dato' Makan Kedai kat Timah. Nanti sampai sana pun kita pilih menu apa kita nak. Bah, goreng kicap bawang atau kari atau tiga rasa. Tapi ketam, ketam kita dah ada untuk buat masak rempah. Ada mah? Cantik. Ni, wah.
Sarat kulit bawah. Kulit berkaratnya kan. Kulit dekat tak. Isi penuh. Macam mana tu? Berkarat tu si iskilap. Ini pula makan. Pak jernih putih. Tapi ni okey lah. Kulit tak lama. Tapi putih ni okey lah. Dengan dengan jernih kelabu kan. Ha, nah. Dah boleh ketam kat sini. Tengok boleh kau ketam. Ketam tengok ni. Kau pak geng. Sois. Tengok. Wah, isi penuh ni. Hidup. Tapi dah 5 ekor. Ini ketam. Ketam bunga jantan. Ketam bunga betina. Ha, yang ni ketam rimau. Sebab ada seorang lagi nak ketam rimau ni. Tu, tapi ketam rimau ke dah. Ha, nak ketam rimau. 5 ekor. 5 ekor potong 2 dah 10 ketul ya. Ha, lepas dah untuk kita masak rempah. Ais krim. Ais krim crispy satu. Vanilla. Alah, duit tak buat kan ada duit. Nek-nek jeti nak bawa masak ketam ni. Jadal Marka. Marka je ais krim. Alah, mak. Huh. Kalah tutti frutinya. RM15 satu. Oh. 15 minta open hantaran lah. Weh, ais krim. Apa? Sepuai. Wah, ada bubu-bubu. Ya, gua makan ais krim. Ini aku bapak dia datang. Okey. Dah sampai warung Kak Timah. Ya, ni dah warung Kak Timah. Hari ni lapang. Lapang clear. Oi. Cantik. Sampah. Dah sampai ke dekat Timah tu. Dah order dah nasi putih dengan lok-lok tu tiga jenis ni. Tu lok yang pertama. Dah sampai. Yang tidur ah. Tidur. Ui, tengok pun lapar tu. Tengok yang kerio ketam. Oh, orang ketam tino. Ada telur. Oh. Melalalala. Telur besar. So, kita masih menunggu lagi dua hidangan lok kita. Senangin tu kita buat kari. Yang gelug-gelug tu kita buat goreng, goreng kicap. Oh, sambil-sambil tunggu makan, semua melayan social media. Hidangan kedua. Kari. Meleleh, meleleh, meleleh. Cuma berasap ni. Asap. Basa-basa. Okey, menu ketiga. Gurut-gurut. Gurut-gurut kita goreng bawang kecap. Tak tahu siapa ki boleh. Kau yang nak kita kan sini yang dia. Bawang kecap. Lemak tempoi. Panas-panas weh, panas-panas ni. Kepala angin nampak kepala angin. Nasi sampai, nasi sampai. Nasi sampai. Pandai makan lah, satu pinggan. Oh, ini ais seorang je tau. Ini satu orang makan lah. Kita tanya, ni puan yang makan. Tengok kan?
Pasal nangin gulai. Sorry ah. Nangin bergoyo. Tak oh. No. When? Oh. Jana. Nangin. Sampai. Sweet no. Lancar. Oh, ketam masih ada belum makan. Makan. Tengok aci dekat ketam ni. Oh, kaki naik atas oh. Kaki naik atas ni. Kaki naik atas. Oh. Oh. Okay, thank you. Oh, tengok okay. Gerut bawang kecap. Ketam mempah. Ni senangin. Senangin fall hooknya. Fall hook. Clear semua. Ha. Boleh tu, boleh pergi berangkat lah. Buru senangin pula. One eternity later. Okay geng, kita dah sampai spot. Check around. Hari ni nampak gayanya ramai. Banyak boat. 2, 4, 6 jib boat. Di sekitar kita ada 6 jib boat. Start. First fish, second round. Oh. Alcho. Oi. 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 Double strike oh. Angcho boleh naik kris. Boleh naik ah. Angcho. Ni. Okey, boleh tak? Angcho. Ben, okey Ben. Okey. Ikan tak pasang ah. Ini wala punya. Oh, dah baru. DB new leaf. New leaf. New leaf. Ini red fish. Lo mọt nào đó. Chà. Tak có một chế yang. Tak có một chế yang tu rumah. Hey. Player. Player tadi Eddie ambil. Oh. Hari ni aku ada dua angco. ikan new leaf ah. New leaf. New leaf. Daun baru. Boleh tarik tu. Boleh tarik, boleh drag, boleh bunyi tu. Saya tak sakit kak. Ini mahu tergerak ni lah. Masak macam besar. Oi, oi. Hai, hai. Abang masak macam besar. Terus lagi tu tarik tu. Terus tak pergi can tu. Oi, memperontak eh. Berontak ni. Hai apa tak besar rendan tak kejar tak mau ah. Oh. Ai. Pecau pecau. Pecau. Sih manis manis. Hai kan. Kan. Penyu penyu. Kuih kau tak apa nak dah okey kun. Nak dah okey. Pasih mek. Kau. Oh boleh sengit weh. Sagi aku sengit ni semua selut. Semua selut. Siap nampu ni ha, pahit tu ni siap nampu kuih. Nek juga kuih kau cekok. Garang. Situ dah. Kecil je garang. Weh, saiz semua. Ini besar je. Ipai kaya pengen. Apa tu ngai? Ipai kaya pengen. Eh, dua ekor tadi dapat kecil lagi. Ipai jahui ya. A few moments later.
Abang rock one piece kau, rock two piece? Tiga piece kot. Tiga piece. Okay, sangkut. Tu apa tu? Timur-timur eh. Pelampung. Kena pelampung kan? Kerapu masih ada. Cek, saya nak buat capai tu lah. Capai ruak batah tu. Saya nak buka telengkau ni, tambah sini. Pagi ni pun bisa masuk. Yang goyang kuat sebab bekas roak petah tu takut dia kena line luka tajam tu bekas petah kabel tu. Enam petang. Enam petang tu nampak dah duk baring dah, tidur dah, tidur dah, duk naik handphone dah. Dekat sini yang dapat naik tadi kapu tu lah cekong. Habis tu makan cekong je tu dah lalu bang, dah lalu apa apa betul. So kita gerak ke balik ke perkawan dulu. Pokok sana boleh try mengenai dekat. Tiga orang dekat belakang. So, dah sampai tadi kita tengok hati kita sebelum dia orang punggah masuk dalam tu mereka. Oh. Baji. Baji jenah. Menangin. Guru-guru posai. Baji ni saiz baji ni. Ikan tok kat Australia baji. So, kereta. Pemetong nak kena. Ah, saya ini punya. Dua ya. Buah-buah. Tolong. Abu ikut. Abu pulas ikan las. Cik si hamang eh. Cik tamak ikun tio eh. Ikun tio koi jawa. Ah, saya setia si tamak aci eh. Ayo. Ha ni 3 tong ni pa. 3 tong tu sebab satu tong takut pecah. Abang. Benar nah, duit kat aci eh. Tu pun. Pari rapu nah. Nangsa. Ni gugut. No. Yang ni. Cik no, leo kau ngoa duit. Dan no ni ni dah kau baji. Ha. Ah, habis dah. So kita pun dah nak gerak balik dah. Wah. So jumpa lagi next time ah. Live channel aku cekong kau dalam video wecer geng. Terima kasih buat sudi support bersama ni. Assalamualaikum. Apa tak? Kau lah ikut ni dia.